Syarikat Muslim menjual emas, MIM Gold and Jewelry di bawah syarikat KBSE Bullion Sendirian Berhad kekal dengan pendirian dalam menjalankan urusan jual-beli emas yang patuh syariah. Malah pengiktirafan sijil patuh syariah pertama yang diterima pada Ogos lepas meyakinkan lebih ramai pelanggan untuk berurusan dengan syarikat tersebut. Syarikat MIM Gold and Jewelry menerima sijil pengiktirafan tersebut pada 7 Ogos 2022 daripada panel penasihat syariah bertauliah syarikat Elza Syariah Solutions Sendirian Berhad. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif KBSE Bullion Sendirian Berhad, Muhammad Afiq Ahmad, pengiktirafan tersebut secara langsung telah memberi satu alternatif atau peluang khusus buat pelanggan yang beragama Islam untuk berurusan dengan sebuah syarikat 100% milik orang Islam. Jelasnya, masalah sering timbul dalam kalangan pelanggannya di mana mereka was-was dengan syarikat emas yang dimiliki bukan Muslim meskipun mempunyai sijil patuh syariah. Ia susulan banyak isu bahawa sijil tersebut tidak dipantau dan berlakunya ketirisan dalam urus niaga emas tersebut. Kami mendapat pengiktirafan patuh syariah dalam 5 perkara. Boleh rujuk pada sijil, iaitu yang pertama sekali adalah melibatkan latar belakang syarikat 100% dimiliki oleh Muslim. Yang kedua, kita punya struktur untuk pembelian emas yang mana fizikal, stok dan semuanya dijaga. Yang ketiga, struktur untuk kita pembelian emas semula, maksudnya pelanggan yang dah ada emas nak jual emas, kita pun dah disahkan transaksi yang kita jalankan patuh syariah. Yang seterusnya iaitu akaun emas. Tambahnya, selain itu, syarikatnya disahkan patuh syariah menerusi model rujukan bagi ejen-ejen di mana pembayaran insentif telah dinilai dan disahkan patuh syariah. Dalam pada itu, beliau mengakui terdapat peningkatan dari segi sambutan pelanggan selepas menerima sijil pengiktirafan patuh syariah tersebut. Beliau juga turut bersyukur kerana ramai pelanggan Islam yang sudah mula celik dan faham mengenai urusan jual beli emas agar tidak melanggar hukum syariah. Sambutan sekarang ni kita alhamdulillah kita nampak ramai orang yang memang mencari sebenarnya. So macam yang saya kongsikan tadi, ramai orang sebenarnya dia faham walaupun kita nampak beli emas, dapat emas, dia tak habis di situ. Sebenarnya transaksi emas ni, dia melibatkan emas ni adalah salah satu daripada barang yang riba. Jadi kita kena jaga urus niaga tu sebaiknya. Jelasnya, antara ketirisan yang sering berlaku adalah pertukaran dari segi terma dan syarat tanpa kemas kini di pihak syariah serta konsep bayar dahulu meskipun emas itu tidak mempunyai stok. MIM Gold and Jewelry mula ditubuhkan pada Januari 2021 dan menyediakan platform dagangan dalam talian. 100% dibangunkan oleh teknologi KBSE Sendirian Berhad. Antara perkhidmatan yang ditawarkan MIM Gold and Jewelry adalah jual beli emas, konsultasi emas secara percuma kepada pelanggan, akaun emas atau penyimpanan emas, perkhidmatan tempahan reka khas dan banyak lagi.